قبل كده. ربنا اللي بده Thank you.
kalau kita dah tahu jalan, kalau 80 tu kita dah biasa. Ah, kiri, kiri ke kanan. 78 tu kita tak biasa, tak tahu nanti. Nak ke mana ni? 80? 80 ke 79? Eh, 79. Kat sini ai. Bila kita lagi tak masuk. Sini lagi tak boleh. Kita kira boleh. Mana ni? 80 kanan. 80 kanan, 78 kiri. 80 lah dah biasa. Ah, 80 lah kot dah biasa. Boleh ni nanti 78 je. أرجع